Latih diri 1.3 soalan 3. Okey, daripada soalan ini diberi ya, fungsi f ditakrifkan di mana fx ni sama dengan modulus 4x tolak 3. Jadi kita nak cari a dahulu. Okey, a di mana bila objek kita negatif 2. Jadi seperti biasa untuk a, okey, bila objek negatif 2, jadi cikgu gantikanlah 4 darab negatif 2 tolak 3. Jadi kat sini cikgu akan dapat negatif 8 tolak 3, cikgu akan dapat negatif 8 tolak 3. Jadi kita akan dapat negatif 11. Okey, ingat jawapan akhir bila ada modulus, kita hilangkan modulus, yang negatif akan jadi positif. Okey, seterusnya bila objek kita negatif 1/2, jadi kita ganti semula di mana 4 darab dengan negatif 1/2 tolak 3. Kat sini kita akan dapat negatif 2 tolak 3. Jadi okey, jawapan akhir negatif 5 modulus. Ingat, kita hilangkan modulus akan dapat positif 5. Okey, selesai. Jadi dengan bangganya, okey, anugerahkan pada diri sendiri. Okey, kita bagi star pula lepas ni. Asyik good je kan? Okey, star. Okey, seterusnya murid-murid, mari kita tengok soalan B. Okey, soalan B, cari nilai-nilai X dengan keadaan FX sama dengan 1. Okey, FX sama dengan 1. Ini mudah sahaja ya murid-murid. Cikgu salin balik di mana cikgu buat B. Okey, B di mana FX sama dengan 1. FX adalah modulus. Okey, modulus ni cikgu gantilah modulus 4X tolak 3, tutup balik, sama dengan 1. Jadi bila kita hilangkan modulus, akan berlakunya 4X tolak 3 akan jadinya plus minus 1. Jadi bila ada plus minus 1, kita akan dapat dua jawapan. Okey, jawapan yang pertama, bila 4X tolak 3 sama dengan positif 1, 4X tolak 3 sama dengan negatif 1. Jadi kita akan ada dua nilai X. Jadi kita selesaikan seperti biasa, 4X, 1 tambah 3, 4. Jadi X 4 bagi 4, kita akan dapat 1. Yang seterusnya, 4X sama dengan negatif 1 tambah 3 akan dapat 2. X sama dengan 2 per 4, kita akan dapat 1 per 2. Yeay, berjaya akhirnya. Jadi star. Okey, kita berjaya dapat A dan B. Jom kita cuba dapat C. Okey, seterusnya cikgu iris semua. Okey, kita pergi ke bahagian C. Okey, bahagian C, domain bagi fx lebih kecil daripada 1. Domain. Okey, kita kena fokus. Domain tu apa domain? Domain. Okey, domain adalah x eh. Kita ada domain, codomain. Okey. Selalunya contoh eh, fx sama dengan 4x tolak 3. Okey, dalam ni objek lah, objek tu domain lah kan. Tapi semua ni fx, fx ni adalah codomain, fx tu adalah image lah sini. Okey, jadi kita keluarkan fx lebih kecil daripada 1. Jadi kita keluarkan modulus tu, modulus 4x tolak 3 lebih kecil daripada 1. Hilangkan modulus, apa berlaku pada 1? Plus minus 1. Apabila ada plus minus 1, kita ada 2 working step ataupun dua persamaan. Kita keluarkan persamaan itu, iaitu 4x tolak 3 lebih kecil daripada 1. 4x tolak 3, jangan lupa disebab ada tanda ketaksamaan ni, terbaliklah untuk negatif lebih 1. Jadi 4x, 1 tambah 3, 4x sama dengan 1. Jadi di sini 4x negatif 1 tambah 3 dapat 2, di mana x akan dapat 1 per 2. Jadi kita buat number line. Number line, siapa yang kecil? 1 per 2, duduk sebelah kiri. Siapa yang besar? Duduk sebelah kanan, 1. Di sini kita tengok. Okey, disebabkan x lebih kecil daripada 1, cikgu buat macam ni. Lebih kecil maksudnya ke kiri lah. Okey, lagi maklumatnya. Oh, X ni lebih besar daripada 1 per 2. Jadi, lebih besar ke kanan. Jadi, di sini kita tahu kita ada ada persilangan antara mereka. Jadi, nilai-nilai X berada di antara negatif 1 per 2 dan 1. Jadi, macam mana kita nak keluarkan dalam bentuk julat? Okey, jadi cikgu buat susunan 1 per 2,
X 1. Jadi sentiasa lebih kecil lah, di mana 1 per 2 lebih kecil daripada X. X ni lebih kecil daripada 1. Jadi kalau ada 1 kawasan belorek, jadi ada 1 jawapan. Okey, good. Okey, jadi kita tengok pula soalan untuk D. Okey, seterusnya. Kita tengok untuk D. Okey, domain bagi fx sama dengan 5, lebih besar daripada 5. Jadi cikgu keluarkan fx lebih besar daripada 5. Seperti biasa, kita gantikan. Kita gantikan modulus 4x tolak 3 lebih besar daripada 5. 4x tolak 3, hilangkan modulus apa berlaku pada 5, plus minus 5. Okey, apabila ada plus minus 5, kita ada dua working step lah, ataupun mewujudkan dua persamaan. Okey, persamaan yang pertama, 4x tolak 3 lebih besar daripada 5. Lagi satu, 4x tolak 3, ingat bila ada tanda inequalities, terbalik untuk negatif 5. Jadi kita selesaikan. 4x, 5 tambah 3 dapat 8, jadi x 8 bagi 4, 2. Ni pula 4x, negatif 5 tambah 3 jadi negatif 2x, negatif 1 per 2. Jadi macam biasa number line siapa yang kecil? Okey, negatif 1 per 2. Sebelah kiri lah, yang besar adalah 2. Jadi 2. Jadi jom kita buat number line. Okey, negatif, sorry, 2 ni lebih besar. Pandang kanan. Okey, lepas tu, negatif 1 per 2 ni lebih kecil. Ke kiri lah. Jadi tidak ada persilangan. Bila tidak ada persilangan, masing-masing ada kawasan belorek yang masing-masing lah. Jadi kalau ada dua, maksudnya nilai X kita berada di sini. Nilai X kita berada di sini. Daripada negatif 1 per 2 ke kiri ataupun 2 hingga ke kanan. Jadi kita dapatlah jawapan. Kalau ada dua lorekan, bermaksud dua jawapan. Tengok. Saya letak X kat sini. Disebabkan lebih kecil ataupun dari kiri negatif 1 per 2, pandang kiri. Maksudnya X lebih kecil daripada 1 per 2. Yang X di sini, sebelah kanan 2, pandang kanan 2. Jadi X lebih besar daripada 2. Jadi berjaya.